Apa sih lari sedikit orang? Bisa bersih cununin, bisa mangga, fru tak berongan. Siap sepi galas senang ini. Ini gecek ke orang pun, dia tenang noro. Ayah gisum ke bawah red mana mah? Mama tunggu ma. Ma. Ongja nang mama nokko mani sya. Nokko ongja noksa mo. Aduh nokko ongjan ba. Aduh nokko ongja di. Aduh nokko mo. Sya hi bajok bawa sya menghadir ke tunduk. Oh musa. Eh asung ba. Ya jalan sudah. Mandi mandi le guyok guyok nama. Cang guyok naga ni buat. Gue cam dah. Mingat pa pulak nama. Sekolah di wat pas muka. Pas terang umba kau nata nak kau. Nukuk kau itu naya. Oh. Kalau mati, nukuk kahin dah neng. Untuk macam ya? Ya, si carang Paris pun orang nak kon. Ina yang cipta nukuk ya dah macam tu kan. Macam kan kan, mesti kampora. Nizam asal sa kampak tak tanya kemen nukuk kami tu rombun punya agan macam. Unura? Unura. Cipta pasti tu nukuk apa? Ya, cipta sangat apa? Oi, Mingwat. Ada dalih kamci aingan eh, nak sama orang tidung gua ko belat po. Am, ibu mama apa? Jadi tak mesti orang. Hehehe. Apa cuma teh? Sama yang mana? Mai tak kau pun belna kan orang mian mama? Mama di khatim muka khatim. Ani ni nak angkit. Jadi khatim ni. Kuha, sama. Jadi selama ni nengai aku beli na. Ba, sebab ni belum nampi nengai aku rong kuha. Ini sida belat sengai nengai. Oh no. Tararam si. Belang ni nengai deh. Hey. Siapa? Sambil ni. Orang beli kau. Yaudah. Am. Mana ba? Belara belaju, tangkun nan jopra. Baca cang belana tu, mau belana ni tu. Cang ha, jasa berbulu bahamat lagi ni akan cang ini semua mana. Kamora kaman tu, tadi ada Maya dari salir mata ini. Baiknya, sungguh mana ini? Oh, takkan? Ah, mama sok bahaju. Weh. Ah, narong beljo. Weh, belman mama ada dari salir rupi nak haju. Ya, ini nak beljo. Atau yang ini nak? Yang ini apa dia bani yang ini belakon nak pakai nasi pun jangan ngarah tak simbol manjo. Bang, ayah sungguh ayah sungguh ayah. Ah, yang ini waktu itu pun orang muda ya, pak kubilan yang nak nak. Yang orang bayi bayi dong orang. Mubi kongan, kalian tiga kini yang bisa. What? Bawa nak orang belajar pun deh.
lamba mana rongwa bai bai tongol mode mai lak khe bulna agal pulam ta chang bul jongwa nangkhurang ara bile ai saikto donak tuni ha gana chumba ma donga chokpati ha bul pati ro the ma changan ba bulna gana jukuna na di bul juk chang bona aya Nadir ongko beli galak kena haga namun kun mo. Woi, penora belpati ha cokpati ha ruwa. Oh, piara matri rang di tungja ma? Matri di tungja, mental weakness tungokon. Ayah.